Okey, sekarang kita buka gam macam ni. Nama dia cunbi. Ambil pula gam ini. Ambil. Dan potong. Dan keluarkan. Ambilkan cunbi ini. Masukkan. Agak-agak dan banyak-banyak sangat. Tapi tidak jadi. Tak nampak. Tak nampak. Okey. Buat macam ni. Bagi dia larut betul-betul. Larut betul kacang. Jangan tambah apa-apa lagi Kacang dulu, kacang. Kacang lagi. Jangan ada macam ni. Kena larutkan. Ingat dia macam slime tapi tidak jadi. Kalau slime tu dia jadi macam ni. Itu ya. Kacang. Sampai dia larut macam ni. Okey. Kita bubuh dalam ni. Ambil perlahan-perlahan. Jangan terlalu ambil banyak sangat. Okey. Sekarang kita dah siap benda ni. Kita ambil pula gam. Kita tabur. Okey, jangan banyak sangat agak-agak saja. Kita kacau. Okey, kalau macam ni terlalu cair, ambilkan glue stick. Ambil sikit, jangan banyak-banyak. Okey. Kita ketuk di sini dan kita keluarkan. Masuk di dalam ni. Okey, jangan banyak sangat tau sebab dia dah bubuh dah tadi. So, kalau dia buat banyak-banyak, ni tak jadi. Okey. Kacau. Okey. Turun bawah, kacau lagi. Kacau tanpa bubur softener. Kita kena buat gam. Kalau kita bubur softener, slime kita akan menjadi lambat dan tidak lambat siap. Okey, tengok. Sekarang dah boleh jadi. Kita kena kacau lagi sampai akan jadi macam ni. Tapi yang ni sebab kita tunggu dia. Okey. Ini kan. Kacau. Dia akan jadi macam ni. Mana dah? Ni. Okey, bawah. Kacau.
Lepas tu jika anda pegang begini, rasa lembik-lembik kan? Okey, anda kena taburkan lagi glue stick. Taburkan glue stick, ambil. Kita kacau. Kacau. Dia akan sentiasa lari dan lari dalam glue stick yang kita bubur tadi. So, kita kena kacau dengan lebih kuat. Kacau. Ah! Kacau. Buat dah tak selai banyak dah habis dah. Kacau. Lagi tinggal lagi. Okey. Kacau lagi. Kacau. Nak jadi. Cepat habis, cepat. Sabar, tengah rakam ni. Kacau. Sehingga jadi macam ni. Dia lagi. So, kita kacau lagi ya. Misalnya kacau. Kacau lagi. Kacau. Okey ya. Dia akan jadi seperti ini. Ini ada lagi. Okey. Tak nampak. Tak ada terlalu dekat. Kita larutkannya. Slime memang susah dibuat. Jadi kita kena kacau. Jangan tak kacau ya. Kacau macam ni. Okey. Kacau lagi. Kacau. Okey, kacau. Dia kena jadi macam ni. Macam mana ni? Cara-cara nak membuat macam mana? Cara-cara nak membuat. Okey. Jika anda mahu lebih cantik, anda perlu bubur pewarna makanan seperti warna ungu, merah, kuning, hijau, Biru. Okey. Jangan bubur warna biru terang kerana ia takkan cantik. So, kita kacau dia akan jadi macam ni. Okey, tengok ni. Saya dah siap buat semalam. Saya bubur warna ungu. Tengok macam ni. Okey, tamat.